Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirabbil azim war rasulil karim wal malaikatil muqarrabin. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Khudh bi yadi qallat hilati adrikni. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi wa barakatihi amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'alif rahimahullahu ta'ala Allahumma salli ala sayyidina. Wa qad kana Abu Abdillah Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala yaqulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Law anna 'abdan 'abada Allah ta'ala bi jami'il ma'murati illa annahu yuhibbu ad-dunya illa nudi alayya yawmal qiyamati ala ru'usil jami'i ala inna hadha fulan ibn fulan qad ahabba ma abghada al-haqqa ta'ala fayakadu lahmu wajhihi yasqutu. Seterusnya berkata Allahumma salli ala sayyidina Abu Abdillah Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala yaqulu, kata dia, law anna 'abdan 'abada Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalaulah seseorang hamba 'abada Allah, menyembah ia akan Allah ataupun mengabdikan dirinya kepada Allah, bi jami'il ma'murati, dengan sekalian perkara yang diperintahkan oleh Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, illa annahu, melainkan bahwasanya ia, yuhibbu dunia, mencintai akan dunia, illa nuriya alaihi yawmal qiyamah, melainkan ia akan diseru pada hari kiamat esok, ala ru'usil jami' di atas sekalian manusia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ala, ketahuilah, inna hadha fulan bin fulanin, bahwasanya fulan bin fulan
qad ahabba ma abghad al-haqq ta'ala. Sesungguhnya ia telah mencintai apa yang membenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayakadu, maka hampir-hampir, lahmu wajhihi yasqutu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, daging wajahnya yasqutu, gugur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, fayakadu lahmu wajhihi yasqutu, maka hampir-hampirlah keseluruhan daging, keseluruhan daging mukanya gugur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi lagi satu, dapat kita ketahui betapa buruknya mencintai dunia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata Al-Imam Sufyan Al-Thawri rahimahullahu ta'ala, kalaulah seseorang itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, menyembah Allah dengan makna menyembah Allah subhanahu wa ta'ala seumur hidupnya, ataupun dia mengabdikan dirinya kepada Allah dengan melakukan keseluruhan titah perintah Allah, cuma di dalam hatinya ada perasaan cinta kepada dunia, orang ini, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, akan diseru namanya, akan dipanggil nama dia di atas khalayak manusia pada hari dibangkitkan esok. Maknanya namanya akan dipanggil di depan orang, dan ketika itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, akan dikatakan kepada dia oleh malaikat bahwasanya orang ini, nama dia, bin dia sekian-sekian, dia telah mencintai, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, apa yang dia telah mencintai, apa yang Allah benci, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi ketika itu malulah dia. Maknanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, cukup dengan seseorang itu pada hari mahsyar esok merasa malu bila mana diisytiharkan dia cinta kepada dunia. Bila mana diisytiharkan kepada dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia mencintai yang Tuhan benci. Jadi di akhirat esok ni manusia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, akan mengharapkan sebaik-baik kebajikan yang dia buat dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu di hari dibangkitkan esok. Kalau dia buat kebajikan tu kecil sangat, dia harap sangat hak kecil itu dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi setiap orang pada hari dibangkitkan esok akan mengenang kepada kebaikan-kebaikannya, akan mengingat kebaikan-kebaikan yang dia buat. Kerana kebaikan-kebaikan itu akan menjadi taruhan dia pada ketika itu, akan jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, perkara yang dia nak gadaikan di hadapan Allah demi untuk mendapat keridaan Allah dan syurga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mungkin pada hari ini, ketika mana kita duduk di dunia ni, tak ramai orang yang peduli sangat kebaikan yang dia buat. Banyak orang yang mempedulikan kebaikan kalau kebaikan yang dia buat itu ada keuntungan duniawi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maksudnya, kalau dia buat baik, dia ada kepentingan duniawi, pujian orang, pujaan orang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dapat duit banyak mana dan sebagainya.
Sedangkan kalau dia buat baik kerana orang, semua tu bukan ada nilaian pada sisi Allah di akhirat esok. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala akan suruh pula hampir cari balasan yang hang buat baik hari tu di dunia, pi cari orang yang harap kebaikan hang buat tu, pi cari kat dia, minta dia balas bagi kau. Jadi subhanallah, sebab itu sifarkan, kosongkan bertujuan kerana dunia. Buat baik jangan ada harap nanti orang upah, nanti orang bagi duit. Tambuih tujuan tu dengan bagi ada. Tanam dalam tanah tujuan tu, jangan bagi ada kerana orang tu. Buat baik kerana Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan jangan pernah mengharap sikit pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kebaikan orang pada kita, tak perlu kita mengharapkan kebaikan orang pada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita dah penuhi kebaikan-kebaikan yang kita buat kerana Allah, apa kita harapkan orang? Allah lah yang bagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buat baik nak claim, nak claim orang, nak balasan orang. Jadi subhanallah, salam sayyidina Muhammad, tu yang panggil pencinta dunia. Nak balasan dunia tak ada, amal tu tak ada, tak payah. Jangan bagi ada. Kalau ada, istighfar, minta ampun pada Tuhan. Salah dah tu, tak betul dah. Buat baik kerana orang, buat baik kerana Allah. Jangan bagi ada, kosong. Kalau nak duit, minta kat Tuhan. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Nabi kata kalau kamu nak minta, minta pada Allah. Kalau kamu nak minta pertolongan, minta pertolongan daripada Allah. Ni dulu kan orang, Tuhan duduk belakang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buat semua kena orang. Apa ada di akhirat esok? Tak ada apa. Kosong. Nauzubillah min zalik. Tak ada duit, main hajat atau rekat, ya Allah bagilah duit. Minta betul-betul, minta duit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Jadi jangan sikit pun berkerana dengan perbuatan yang kita buat, amalan yang kita buat kerana dunia. Allah benci, Allah tak suka. Tuhan ni bila kita tak minta kat dia, dia kata amboi hamba aku ni, kedekut sungguh nak minta kat aku. Dalam hati orang tak payahlah. Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah, semua Allah. Jadi subhanallah, masallahu alaihi wasallam, kalau timbul orang, astaghfirullah alazim, minta ampun kat Tuhan. Sebab Tuhan nak hati kita pada dia saja. Tuhan nak hati kita berhadap pada dia saja. Tuhan tak mau pada hal lain. Tuhan nak hati kita jadi macam cermin muka. Menghadap kat dia ya, dengan hadap pada hal lain. Tuhan tu maha cemburu. Kalau hamba kat lain, aku tak bagi. Aku kat hang. Kalau nak hendak kat lain, ambil. Dia besar sangat pada aku, ambil dia. Aku tak mau. Aku tak ada, aku tak bagi, aku kat hang. Jadi subhanallah, masallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi kalau begitu, jangan mencintai sesuatu kerana dunia. Kalau kita kena mencintai seseorang pun kerana Allah, tak ada kepentingan apa. Bukan kita khidmat kat ustaz kita, kita nak balasan ustaz bagi apa kat kita. Tidak, kita nak ustaz bagi hati kita kat dia. Tuhan nak seperti mana yang kita nak, ustaz-ustaz kita, satuzah kita pandang kita. Bila mereka respect, kita pun mendapat rahmat, kita pun mendapat kedudukan pada sisi Allah. Itu ya, bukan nak ustaz ulang duit apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tak ada kepentingan. Sebab itu berulang kali saya sebut, Pak Sumit waktu dia ada kami ziarah, dia kata ustaz mengajak tu tak ada duit ya. Ustaz mengajak tu tak ada pahala tu. Terkejut lah. Soalnya sayyidina Muhammad, kenapa? Pak Su kata macam tu, ustaz dah dibalas.
mengajak bulan-bulan orang bagi duit lah kat ustaz. Di sisi Tuhan tak ada balasan lah. Ustaz dah kena, dah dapat balasan lah, melenggung lah. Jadi kalau macam tu, kita kena macam, kita kena banyak buat kerja volunteer, sukarelawan, buat kerana Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun kita pergi mengajar, kalaupun kita pergi mengajar, pergi sekolah, pergi masjid, pergi surau, jangan duduk dalam kepala otak selagi orang nak bagi. Hak tu tak ada cadangan. Hak tu terpulang pada Allah. Ada, ada. Tak ada, tak ada. Tak ada berarti rezeki tak ada. Ada berarti rezeki ada. Bukan hak tu di kepala otak, bukan hak tu yang utama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkin seseorang tu dia boleh buat sesuatu seperti tadi tak utama kalau dia ada duit. Aku nak heran apa aku ada duit lah. Aku pergi mengajak ya. Aku duit banyak dah, berlumur duit aku, aku kaya dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkin seseorang boleh tak pandang duit kalau dia kaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Miskin pun jangan pandang duit. Guru agama kampung, naik motor masuk kampung, keluar kampung pergi mengajak. Masalah Allah sayyidina Muhammad. Pun jangan dalam cadangan ada duit. Orang nak ulok ke kita? Tak ada semua tu. Lillah. Kalau kerana dunia, masalah sayyidina Muhammad, orang bagi, suka. Kalau orang tak bagi, nak marah. Apa tak bagi? Masalah sayyidina Muhammad. Jadi, masalah sayyidina Muhammad, kalau Tuhan, kalau orang tak bagi, berarti tak ada rezeki lah. Alhamdulillah. Jadi kalau Tuhan tak bagi, alhamdulillah. Kalau Tuhan bagi, alhamdulillah. Tak ada rezeki hari ini, alhamdulillah. Orang bagi hari ini, alhamdulillah. Semua alhamdulillah. Rezeki tak perlu kita fikir. Rezeki itu hak Allah. Huwa ar-Razzaq. Dialah Tuhan pemberi rezeki. Yang kita kena fikir apa? Hak kita kepada Allah. Apa kita telah bagi kepada Allah? Apa yang telah kita buat kepada Allah? Apa yang telah kita perjuangkan kerana Allah? Apa bakti kita kepada Allah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, mailah kita minta perlindungan dengan Allah daripada kita mencintai dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala ala inna hadha fulan ibn fulan qad ahabba ma abghadha al-haqq ta'ala. Ketika itu bila diumumkan nama dia depan khalayak, jutaan khalayak dengar nama dia. Maknanya orang ni Tuhan selongkak dalam hati dia, bongkarkan yang duduk dalam hati dia. Dia sebenarnya siapa? Menzahirkan diri mencintai Allah, tapi sebenarnya dia serakah dengan dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Menzahirkan diri pecinta Allah, sebenarnya dia perindu dunia. Sangat aib dan sangat buruk sekali orang yang mencintai dunia. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang ni kalau cinta dunia sekupang pun dia kira. Salah sayyidina Muhammad, dia kira. Orang ni kalau dia cinta Allah, cinta akhirat, beribu pun dia terhirat. Satu orang tu saya jumpa, dia datuk. Jumpa juga orang yang baik-baik dalam kelompok orang-orang kaya. Satu orang datuk, dia orang Kelantan. Main sini naik menteri. Main darsa ni naik menteri. Ustaz nak ternaik ustaz? Naik eh? Dia round bawa. Macam naik kereta kita juga lah. Tak rasa macam naik kereta besar pun. Tak rasa naik kereta besar, kena naik dalam syurga. Assalamualaikum. Dia buat projek di Kuala Lumpur. Allah Sina Muhammad. Dia ni sokompah orang Kelantan. Tapi oleh kerana dia ni parti lain, kerajaan parti lain, haknya ditidakkan. Allah Sina Muhammad.
Jadi Allahumma salli ala sayyidina, akhirnya tak turun. Dia juga, dia masalah sayyidina dia rugi berjuta-juta. Orang kata Datuk okey ke? Masalah sayyidina Ahmad, dia kata baik sana bukan rezeki. Alhamdulillah adanya. Maknanya masalah sayyidina Muhammad. Jadi dia kata alhamdulillah. Pasal dia kenal. Sebab dia mengaji. Sebab dia ada ilmu. Tu boleh tak apa. Nak heran apa, dah bukan rezeki, bukan hak kita. Kadang-kadang orang tu subhanallah masalah sayyidina Muhammad, satu orang tu keluar awal lagi daripada rumah. Cadang hari tu nak pergi bayar rumah, nak pergi bayar, nak bayar kereta apa benda lah masalah sayyidina Muhammad. Pergilah di bank ambil duit. Cumanya tak sempat nak pergi bayar tu bayar ni, kerja lain. Tak sempat siap, akhirnya bawa duit habis di bank tu berapa ribu tu balik rumah sampai malam, sebelah malam. Hari tu sari pergi buat kerja, sampai rumah tak larat lah. Kata dekat apa ni isteri dia, kita tidur dulu lah, saya kita bangkit mayat insyaAllah, tidur dulu kita bangkit saya. Bini pun lempak beg atas sofa, masuk dalam bilik, semua tidur. Anak tidur, semua tidur. Pukul 3 jaga. Jaga-jaga pukul 3 tu teringat beg tangan. Tadi dia lempak beg dia tak sedap. Tengok-tengok beg atas, beg di sofa tu bercamuk. Allah buat apa dia pun ni. Orang masuk dah rumah tengok-tengok, orang dah cungkir lah pintu tu masuk lah. Allah buat apa? Duit tak ada, barang mai entah berapa belas ribu tu habis. Allahu akbar. Kita waktu tu kalau duduk tempat ada gabra lah, Allah duit aku. Saya duduk dah buat apa lagi, beg kosong. Soalan saya nama Muhammad. Jadi macam mana kalau seseorang tu dia bukan pencinta dunia, tengok-tengok tu tenang lah, macam setenang ayat. Boleh jadi tenang macam tenang setenang ayat. Allah sayang Muhammad. Bila bertabuk tu semua, Allahu akbar. Oh, masuk dah. Tengok beg kosong tak ada apa. Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Dia ambil balik lah hak dia. Allah ambil balik hak dia. Masalah apa? Soalan sayang Muhammad. Sebenarnya bukan rezeki kita lah. Rezeki tu rezeki orang tu, hak masuk tu bukan rezeki kita. Alhamdulillah. Sebenarnya kita duk sangka rezeki kita, bukan rezeki kita pun, hak dalam bank. Namun ni sama apa Dainas kan, hilang 9 ribu dalam bank. Alhamdulillah Muhammad. Jadi kalau dah bukan rezeki, tak apa lah, macam mana, bukan hak kita, hak dalam bank rezeki kawan tu lah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tak apalah, mungkin Tuhan nak bagi kot lain pula kot. Macam tu lah kita kata. Ataupun Tuhan nak bagi bukan dunia, Tuhan nak bagi akhirat. Tuhan ambil dunia, kita kena bayar. Bayarannya kehilangan duit kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah. Patutlah hidup ni kita tak jangka apa sebenarnya yang Tuhan nak buat kat kita. Kita tak tahu. Kadang-kadang Tuhan nak bagi sekeping hati yang Tuhan nak buat cinta dia pada kita. Tapi kena bayar. Apa bayarannya? Tuhan bagi 10 tahun sakit, menanggung penderitaan tu kena bayar. Sebab nak bagi, nak bagi tu, Tuhan nak bagi yang berharga lagi, kena belilah. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad dalam hidup ni bersangka baik dengan Tuhan. Tuhan ni dia buat semua tak apa. Ha, tapi kalau orang tak mengaji, apa Ustaz cakap dia tu? Itu senang banyak terlepas ya, pengemis apa ni, pencuri tu. Senang-senang lah. Nak maaf dia. Teruk sangat Ustaz ni. Tak apalah. Maknanya kita, masalah Sayyidina Muhammad, tak sama antara kita dan kita. Allah Sayyidina Muhammad. Jadi, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, kalau kita cinta Allah, cinta akhirat, semua dalam hidup kita semua positif, insyaAllah. Salam sayang Muhammad. Kalau orang mengata pada kita pula, kalau orang buat kita pula,
kita boleh hadapkan dia ke mahkamah. Kita tok apa ni, saman dekat dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi ada orang, tak ya, maaf lah. Mana nak sama seseorang dengan seseorang, Allahumma salli ala sayyidina. Istakmah saman dengan, tak payah. Tapi kalau saman dapat duit Ustaz, berapa nak saman? 2 juta. Tak payah. Jadi subhanallah, masalah sayyidina Muhammad sampai di akhirat esok. Ustaz kalau itu Ustaz bawa mahkamah Allah di akhirat esok, tak payah. Kalau dia tak mau mahkamah dunia, Ustaz bawa ke mahkamah Allah di akhirat pun tak payah. Otak kita masuk syurga ya. Jadi kalau Allah masalah ada sayyidina Muhammad, kalau bawa di akhirat sama macam bawa di dunia juga. Berarti selagi tak lepas orang tunggang kita, kita kena selesai di depan Allah, mahkamah Allah. Orang lain pakai berderet masuk syurga, orang pakai api dengan hak secepat kilat pun ada, hak selaju kuda pun ada. Orang dah pakai masuk syurga dah, kita duduk di padang mahsyar lagi. Tak ya, ni tak sabar nak jumpa Tuhan, nak menjumpa Rasulullah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, na'udzubillah min dzalik. Kita semua tergolong di kalangan orang-orang yang mencintai dunia. Amin. Salam sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita ni di-highlight nama kita pencinta dunia, jadi ketika tu habis luruh isi-isi muka, malu pada orang ramai, nampak macam ahli ibadat. Sebenarnya bukan pun, bukan mengabdikan diri pada Allah pun, hati mengabdikan diri pada dunia. Na'udzubillah min dzalik. Qala ala inna hadha fulan ibn fulanin qad ahabba ma abghada al-haqqa ta'ala fayakadu lahmu wajhihi yasqutu wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Penajar kita pada pagi ini ialah berinfak darsa 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, Muhibin Darsa 19, Seluruh Malaysia, Nazar Sekuaga, Kepala Jauda, Zuzi Sekuaga, Abdul Rahim Abdul Samad, Razani Nasruddin, Muhammad Satria Budiman, Hasita KL, Haji Zalizan Rozita, Umi, Suaga Amangan Hai, Sayang Ummah, Nur Aini dan Rozami, Suaga Melaka, Umi, Suaga Amangan Hai, Nur Halidah Hussein dan Manatuk Senu, Nur Ardiana Amir Sum Shahalam, Imran dan Aminah Suaga, Zarinah Talib Negeri Sembilan. Minta doakan Allah bagi kejayaan pada anaknya yang akan menduduki Istam minggu depan, makbul insyaAllah. Haji Marpoh dan keluarga, minta doakan Allah bagi kesihatan yang baik, sembuh daripada penyakit. Amin. Cik Zat, Cik Has Liza KL, Jamilah Hashim, Guru Infak 10, arwah ibu bapa, Allahumma salli ala sayyidina, ibu cik ayah, ayah Hashim Syafi'i, Nurul Nadia Abdullah Sungai Besi, Rosita dan keluarga Shah Alam. Mohon doakan anak-anak Dasa, mendoakan anak saya Raja Muhammad Arman. Bayi ini dikurniakan satu paru-paru, sentiasa diberikan kesihatan berpanjangan dan dikurniakan sistem pernafasan dan takdir yang terbaik. Amin, makbul insyaAllah. Nur Halinda Husin, Manutuk Senu, hamba Allah Kuantan. Mohon doakan kami sekeluarga dalam rahmat Allah. Segala tunggakan gaji suami lebih 5 bulan bersama 2 majikan dapat dibayar dan diselesaikan. Amin. Makbul, Allah kabul semua hajat daripada kita semua. Amin. Allah dekatkan kita semua dengan keredaan Allah. Allah mudahkan urusan dunia dan akhirat kita. Allah jadikan kita sebaik-baik hamba dia. Amin. Allah murahkan rezeki kita. Allah berkati kehidupan kita. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika.